Waktu saya menjadi Menteri Pendidikan 1925, saya telah berusaha untuk menjayakan janji Kerajaan Persekutuan kepada rakyat Sabah bahawa sebuah universiti akan didirikan dan alhamdulillah terlancarlah Universiti Malaysia Sabah. Hari ini kita deliver hospital pengajar yang bukan saja pertama di Sabah tapi keseluruhan Kepulauan Borneo ni. This is the first teaching hospital di UMS. Kalau kita ingin mengangkat martabat dan darjat sesebuah bangsa dan negara, ia mestilah melalui penguasaan pendidikan dan ilmu. Sebab itulah bila kita sebut tentang usaha kita supaya Sabah dapat dibangunkan seimbang dengan semenanjung, bila kita nak menghapuskan apa yang dikatakan the development gap antara Sabah dan Semenanjung, maka titik tolaknya ialah untuk membangunkan sistem pendidikan di negeri Sabah ini. Dan dalam bajet 2018, dana berjumlah 1 bilion untuk Sabah. Pendemokrasian pendidikan hari ini semakin hari semakin nyata, di mana rakyat Sabah dapat peluang pendidikan yang jauh lebih baik. Ini komitmen kita. Dan hari ini kita lihat bahawa apa yang kita impikan sudah pun menjadi kenyataan.